Persoalan besar sedang berlegar. Adakah landscape politik Melayu sedang berubah arah? Adakah kenyataan berani ini sekadar retorik atau petanda gerak kerja sebenar menjelang PRU akan datang? Salam sejahtera, kembali lagi di channel Arena Rakyat, tempat isu menjadi bualan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kenyataan daripada Muhammad Najmi Samsudin, Ketua DAP cawangan wangsa permai kepong yang menyebut kesediaan menggempur amno telah mencuri perhatian ramai. Walaupun istilah yang digunakan kedengaran agresif, Najmi menegaskan bahawa ia bukan bermaksud peperangan politik. Sebaliknya, usaha menjelaskan realiti kepada pengundi, terutamanya golongan muda, bahawa DAP bukan musuh AMNO dan pernah bekerjasama dalam kerangka kerajaan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kenyataan ini muncul dalam konteks lebih luas lepas setiausaha agung DAP, Anthony Locke, menyatakan bahawa DAP tidak gentar jika dicabar. Ucapan itu dibuat ketika Convention DAP Selangor dan dilihat sebagai respons kepada pendirian tegas pemuda AMNO yang mahu menentang DAP secara terbuka. Hadirin yang budiman, Najmi turut memaklumkan bahawa DAP wangsa permai kepong yang dikatakan mempunyai keahlian Melayu yang signifikan bersedia menggerakkan ahli ke seluruh negara tertakluk kepada Lampu hijau daripada pimpinan pusat. Dari sudut organisasi, ini menunjukkan disiplin parti dan keputusan kepada arahan hierarki satu elemen penting dalam politik pilihan raya. Rakan-rakan penonton, reaksi balas ini juga berkait rapat dengan tindakan Ketua Pemuda AMNO, Datuk Dr. Muhammad Akmal Saleh yang meletakkan jawatan Esko Negeri tetapi mengekal, mengekalkan peranan sebagai Ketua Pemuda AMNO untuk menentang DAP. Langkah tersebut memberi isyarat bahawa persaingan politik akan dipusatkan pada naratif dan mobilisasi akar umbi. Saudara-saudari sekalian, Najmi menekankan prinsip asas bahawa Malaysia ialah negara berbilang bangsa dan memerlukan kerjasama rentas parti untuk mengekalkan perpaduan. Beliau turut mengkritik rancangan menjadikan DAP sebagai punching bag politik dengan hujah bahawa DAP pernah berkorban termasuk isu pemberian kerusi DUN demi semangat kerjasama dalam kerajaan madani. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dari perspektif analitik, kenyataan gempur boleh dibaca sebagai strategi komunikasi yang berfungsi menarik perhatian media, menggerakkan penyokong dan membina keyakinan dalaman parti. Namun keberkesanannya bergantung kepada pelaksanaan di lapangan, mesej calon dan penerimaan pengundi. Saudara-saudari yang dihormati, bagi AMNO pula, cabaran utama ialah mengurus sentimen akar umbi sambil mengekalkan kestabilan kerjasama dalam kerajaan. Pertembungan naratif antara pemudah AMNO dan DAP berpotensi mempengaruhi pengundi muda yang semakin peka terhadap isu dasar berbanding sentimen semata-mata. Hadirin yang budiman, kenyataan Najmi membuka ruang perbincangan tentang bagaimana parti-parti akan memposisikan diri menjelang PRU. Sama ada ini akan meredahkan salah faham atau mengeraskan garis pertembungan semuanya bergantung kepada tindakan susulan dan kebijaksanaan pimpinan kedua-dua pihak. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, satu aspek penting yang wajar diperhalusi ialah penggunaan istilah gempur itu sendiri. Dalam konteks politik, istilah sedemikian sering membawa makna simbolik yang berfungsi sebagai isyarat kesiapsiagaan jentera dan semangat juang bukan semestinya konfrontasi fisikal atau pertembungan keras. Namun begitu, pilihan bahasa yang agresif tetap berpotensi mencetuskan tafsiran berbeza dalam kalangan rakyat. Saudara-saudara yang dihormati, realiti politik semasa menunjukkan pengundi, khususnya generasi muda, semakin sensitif terhadap nada perpecahan. Walaupun niat yang disampaikan adalah untuk memberi penjelasan dan pencerahan, mesej yang dibungkus dengan istilah berunsur konflik boleh memberi kesan berlawanan jika tidak dikawal dengan naratif yang jelas dan konsisten. Hadirin yang budiman, langkah DAP, wangsa permai kepong yang menekankan kehadiran ahli Melayu juga boleh dilihat sebagai usaha menembusi persepsi lama terhadap parti tersebut. Ini mencerminkan satu strategi memperluas sokongan merentas kaum, namun pada masa yang sama membuka ruang kepada kritikan bahwa ia bersifat defensif atau reaktif terhadap tekanan politik semasa. Rakan-rakan penonton, dari sudut Amno pula, tindakan pemuda Amno yang mengambil pendirian tegas terhadap DAP berkemungkinan bertujuan mengukuhkan sokongan dalaman parti. Dalam politik, pendirian keras sering digunakan untuk menyatukan akar umbi, walaupun risikonya ialah meningkatkan suhu politik dan mencarakan ruang dialog. Saudara-saudari sekalian, isu ini juga tidak boleh dipisahkan daripada dinamika kerajaan semasa. Kerjasama dalam kerajaan madani menuntut kematangan politik di mana perbezaan pandangan diuruskan secara berhema tanpa menjejaskan kestabilan pentadbiran dan keyakinan rakyat terhadap kerajaan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sekiranya polemik ini berlarutan tanpa penjelasan tuntas, ia berpotensi mengalihkan fokus daripada isu rakyat seperti kosara hidup, peluang pekerjaan dan kesejahteraan sosial. Politik naratif semata-mata tanpa solusi konkret akhirnya boleh menyebabkan keletihan dalam kalangan pengundi. Saudara-saudara yang dihormati, justeru cabaran sebenar bagi semua parti ialah bagaimana menyeimbangkan semangat berpolitik dengan tanggungjawab kenegaraan. Persaingan sihat adalah asas demokrasi, namun ia perlu disertai dengan kesediaan bekerjasama demi kepentingan lebih besar. Hadirin yang budiman, menjelang PRU akan datang, kenyataan-kenyataan seperti ini akan terus menjadi perhatian. Sama ada ia akan diterjemahkan kepada sokongan atau penolakan, segalanya bergantung kepada tindakan susulan di lapangan. Kejelasan mesej dan sejauh mana rakyat merasakan politik benar-benar berpihak kepada mereka. Jadi, Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, isu ini jelas belum berakhir. Adakah strategi bukan perang tapi gempur akan membawa perubahan sebenar atau sekadar retorik politik? Kongsikan pandangan anda di ruangan komen. Dan jika anda mahu terus mengikuti isu-isu panas yang menjadi bualan rakyat, jangan lupa untuk like dan subscribe. Terima kasih kerana sentiasa bersama Arena Rakyat, tempat isu jadi bualan.